Indonesia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan cuaca pada hari ini dengan melihat keadaan cuaca semasa bagi rantau negara. Didapati hujan dari buk petir kini lebih tertumpu di sekitar negeri-negeri di pantai timur Semenanjung sehinggalah ke selatan Johor akibat daripada luruan angin daripada timur laut ini. Oleh itu, jabatan kami telah mengeluarkan amaran cuaca waspada melibatkan daerah-daerah di sekitar timur Semenanjung seperti daerah Dungun dan Kemaman untuk Terengganu, bagi negeri Pahang melibatkan daerah Kuantan, Pekan dan Rompin, manakala bagi negeri Johor melibatkan daerah Keluang, Mersing, Pontian, Kulai, Kota Tinggi dan juga Johor Bahru. Amaran ini berkuat kuasa sehingga 10 Disember ini dan keadaan hujan lebat yang berterusan dijangka boleh berlaku sepanjang tempoh amaran. Kita teruskan lagi dengan melihat tinjauan cuaca untuk negeri Sabah dan Sarawak. Diperhatikan hujan dari buk petir kini lebih tertumpu di sekitar bahagian Sandakan dan juga Kudat untuk negeri Sabah. Manakala bagi negeri Sarawak pula, hujan dari buk petir dilihat berlaku di sepanjang pesisir pantai negeri dan juga di sekitar bahagian Kapit untuk negeri Sarawak. Dan juga terdapat sistem bertekanan rendah yang berlaku di sekitar barat negeri Sarawak ini yang boleh menyebabkan cuaca yang lembap di sekitar kawasan berkenaan. Oleh itu, jabatan kami masih lagi mengekalkan amaran cuaca waspada untuk bahagian di sekitar barat negeri Sarawak seperti Seri Aman, Betung dan juga Sarike. Manakala bagi bahagian Kuching, Serian dan Samarahan pula, amaran cuaca telah dinaik taraf kepada amaran cuaca buruk akibat daripada keadaan hujan yang berterusan sejak beberapa hari yang lepas. Oleh itu, orang ramai khususnya di kawasan yang berkedudukan rendah dan di kawasan yang kerap banjir dinasihatkan supaya sentiasa berwaspada dan mengikuti perkembangan terkini daripada agensi-agensi yang berkaitan. Seterusnya, akibat daripada luruan angin timur laut tersebut juga, keadaan angin di sekitar perairan negara kini turut bergerak dengan kelajuan yang tinggi iaitu sekitar 50 sehingga 70 km sejam. Oleh itu, jabatan kami turut mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora kategori pertama bagi kawasan perairan yang berwarna kuning, kategori kedua bagi kawasan perairan yang berwarna jingga dan kategori ketiga bagi kawasan perairan yang berwarna merah. Keadaan ini adalah berbahaya untuk sebarang aktiviti perkapalan, perikanan, bot-bot kecil dan aktiviti sukan serta rekreasi laut yang lain. Sekian dahulu info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah, kita saksikan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera.